Kali-kali hitamnya hati Tiri dan tanah, depan belakang Tiga darah tiada je Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Okey, insya-Allah malam ini kita akan sama-sama mempelajari satu kitab penting bersama dengan ustazah iaitu a kitab Sahih At-Tagrib wa At-Tartib. Okey, sebelum tu saya kenalkan diri saya dulu. Aa, saya Mardiah. Sebagai, uh, sebagai moderator sebagai uh, moderator kelas talaki kita pada hari ini. Okey, sebelum tu uh, boleh saya tahu sahabat-sahabat semua menonton dari mana ya? Okey, cuba sahabat-sahabat komen sahabat-sahabat uh, menonton daripada mana? Alhamdulillah ramai yang apa? yang dah masuk kita punya pengajian pengajian malam ni ada Aldi Umar, Seroja Putih, uh, Fozibah Manaf, Halizah Hamid. Okey, Masya Allah. Ada daripada Puchong. Okey, Aina daripada UIA. Masya Allah, ramainya sahabat-sahabat kita menonton malam ni. Okey, uh, sebelum tu, Aa, untuk pengetahuan sahabat-sahabat semua, aa, semua sebelum ni aa, ustazah ada bawa, ada bawa kitab sahih at-tarib wa at-tartib jadi bagi sahabat-sahabat yang ingin mengulang kaji aa, pengajian di siri yang lepas sahabat-sahabat sekalian bolehlah pergi ke YouTube channel ustazah iaitu YouTube Ustazah Nur Hafizah Musa TV online. Jadi dekat situ sahabat-sahabat sekalian boleh lihat kitab-kitab pengajian yang ustazah Uh, bawakan seperti hikam, uh, tafsir. Jadi sahabat-sahabat uh, sekalian boleh pergilah ke YouTube Ustazana Hafizan Musa dan dapatkan pengajian-pengajian kita sebelum ini uh, di situ. Okey, sebelum kita teruskan pada pengajian kita malam ini, uh, saya ingin mohon bantuan semua sahabat-sahabat untuk sharekan pengajian uh, kitab kali ini kepada semua kawan-kawan kita di luar sana. InsyaAllah moga kita sama-sama dapat manfaat, dapat kebaikan daripada pengajian kita kali ini. Dan siri pengajian kita kali ini adalah berkaitan dengan bak solat siri 2. Dan yang mana kita tahu uh, bak solat ini adalah sangat, sangat penting untuk kita tambah baik, untuk kita bagaimana kita nak dapat khusyuk dalam, dalam solat itu sendiri. Okey bantu, saya mohon bantuan sahabat-sahabat untuk sharekan uh, pengajian kita malam ni. InsyaAllah. Okey sebelum Uh, kita jemput Ustazah untuk pengajian kita malam ini Jom kita hayati uh, lagu Qalbun Salim Lirik oleh Ustazah Nafizah Musa Jom sahabat-sahabat InsyaAllah langkah ke jundang Berkali-kali Hitamnya hati Kiri dan kanan Depan belakang Di rayu Tiada jelas Okay, Alhamdulillah syukur aa, kita dah dengar dah lagu Kalbun Salim. Lagu Kalbun Salim ni tema daripada aa, kelas mihrab coaching kita yang ketiga. Alhamdulillah memang best sangat kelas tersebut. Memang yalah, kita nak minta dengan Allah Kalbun Salim. Dan pengisian kita kali ini tidak lain tidak bukan hanyalah untuk mendapatkan Kalbun Salim tersebut. Okey, Rasanya tak sabar lagi, ramai sahabat-sahabat yang tak sabar untuk uh, mendengar ataupun mendapat mutiara kalam, mutiara ilmu daripada para murabbi kita, Ustazah Nafizah Musa. Okey, jom sama-sama kita bersama dengan Ustazah, insyaAllah. Okey, Ustazah, Assalamualaikum. Okay. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustazah Mardiya binti Mustafa. Uh, بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة مِنْ لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وتم بالخير أما بعد ما شاء الله شكراً كاسي أستاذة مرضية صحبات صحبات يا أستاذة كاسي سكاليان Puan Fauziah Rafa, Cik Nur Aini, uh, Tuan Faizal Jai, Uh, Nurul Khairul uh, siapa lagi yang boleh saya sebutkan namanya pada malam ini uh, pendeta pendeta gila dengan Anis Syakirah Azizan yang turut bersama pada malam ini dan semua yang tidak dapat Uzzah sebutkan namanya tapi Allah Maha mengetahui ya kita berdoa sama-sama semoga semua yang berada dalam majlis ilmu kita pada malam ini mendapat keampunan rahmat dan nikmat yang dicucurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sahabat-sahabat semua, kita patut berterima kasih kepada saudari Mardiah kita. Uh, yang hari ini sudi untuk menjadi moderator buat jolong-jolong kalinya. Yes, sebenarnya di sebalik tabir inilah dia uh, insan yang banyak membantu ustazah dari sudut uh, media, ya yeah, dari sudut penyediaan poster dari sudut menjaga menjaga Facebook ya menjaga Telegram ustazah dan sebagainya kecintaannya terhadap uh, dakwah itu sangat tinggi sekali ya seorang insan yang tak berkira bila buat kerja masya-Allah tabarakallahu ahsanul khaliqin dan ustazah minta kepada beliau pada malam ini ustazah kata mar ya jomlah kita live sekali sama-sama. Ha, ya, maknanya mar juga boleh berlatih membiasakan diri ya, untuk bercakap uh, secara online. Begini pasti banyak sekali uh, ilmu ataupun pengalaman yang boleh mar uh, kongsikan dengan masyarakat di luar sana. Tapi kita mulakan dulu dengan latihan demi latihan. Ya, untuk membiasakan diri juga uh, di hadapan khalayak untuk kita ber uh, apa ya, uh, memberi tazkirah, ya, memberi nasihat dan sebagainya. Jadi okey ya tuan puan ya ustazah Mardiah kita boleh ya insyaallah ini first time ustazah Mardiah ke udara ya. Alhamdulillah tuan. eh. Ya. Terima kasih ustazah bagi peluang ya jumpa Allah ya Tuhanku ya. Ya alhamdulillah. Itulah kali pertama. Ya betul. Itu biasa Mar, biasa. Aa, sebab itu kalau macam ustazah pun ya bila nak keluar dah lama kan dah 20 tahun lebih kan aa, dalam dalam alam dakwah ni. Jadi bila nak mula-mula dulu-dulu pun sampai sekarang pun kadang-kadang nervous. Jadi bila nervous tu sebenarnya itu adalah satu perkara yang baik ya perkara yang baik yang mengingatkan kita supaya ya menyandarkan seluruh urusan hidup kita kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi bila nervous tu ya secara tak sengaja sedar tak sedar kita akan reflect kepada niat kita kita akan reflect kepada soalan, kenapa aku buat semua ni? Kenapa aku berada di sini? Kenapa aku nak bercakap hari ni? Ya, yeah, dan kita dalam pada keadaan, keadaan nervous tu lah, kita dapat memperhalusi dan memperbaiki ya yeah, niat kita supaya yang kita buat ni insyaAllah mudah-mudahan ya yeah, kerana Allah, mudah-mudahan untuk mengajak manusia ke jalan Allah ya yeah, bukan kerana makhluk semata-mata dan bukan kerana makhluk. Ya, jadi insya Allah sahabat-sahabat semua, ya pada malam ni kita akan lanjutkan pengajian kita Kitab At-Tarhib wa At-Tarhib. Ha, ya, Kitab At-Tarhib wa At-Tarhib. Ha, apa maksud At-Tarhib? Uh, sebenarnya kitab ini adalah kitab yang menghimpunkan hadis-hadis Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Ada yang Nabi sebut tuan-puan sekalian bersifat at-targhib, bersifat khabar-khabar gembira. Ia ya, bersifat maknanya uh, galakkan-galakkan, seruan-seruan yang membahagiakan kita bila mendengarnya, melapangkan jiwa kita. Ya, khabar-khabar gembira. Ha, tentang syurga, balasan, ganjaran baik dan sebagainya dan di sana ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab yang kita sebutkan ini contohnya macam bab solat ada at-tarhib yaitu hadis-hadis ya ataupun uh, sabda junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berbentuk ancaman ya ingatan teguran uh, memperingatkan kita kepada balasan kepada azab ya kepada api neraka jahanam kepada kemurkaan Allah dan sebagainya jadi diimbangkan di antara at-targhib wa at-tarhib dalam kitab hadis ini dan insyaallah pada malam ini kita memilih beberapa hadis ya untuk kita ha, mendalaminya, mengambil ibrah, menghayati hadis-hadis junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat semua, ya tajuk kita pada malam ini adalah bab as-salah. Ya siri yang kedua bermakna telah pun kita bincangkan pada siri yang pertama juga tentang solat yang telah kita awali dengan ya uh, sekitar tentang azan iqamah dan juga kelebihan ya bagaimana fadilat yang besar kepada orang yang menyempurnakan wuduknya. Jadi hari ini kita masuk kepada bab solat siri yang kedua. Sahabat-sahabat sekalian, bila seseorang itu meninggal dunia. Ya, meninggal dunia ni kita kata seseorang tapi termasuklah kita akan menjadi seseorang yang akan meninggal dunia. Ya bila wallahu aalam. Ya kita tak tahu bila kita akan meninggal dunia. Ustazah pernah sebut dalam pengajian yang lepas. Ya kadang-kadang ada orang tuan-puan sekalian dia meletakkan hidup dia ni ya pada garis yang tak panjang dan tak lama pun contoh macam ni ya dia jaga diri dia betul-betul dia jaga niat dia dia jaga aktiviti dia dia jaga kehidupan dia sebab dia merasakan boleh jadi malam ini adalah malam terakhir malam besok boleh jadi bermalamnya di alam barzakh ada orang macam tu tuan puan Ya, jadi maka dia jaga ya habis-habisan. Dia jaga malam ini sebaik-baiknya. Dia jaga siang esok sebaik-baiknya. Kenapa? Sebab dia letak boleh jadi belaka entah-entah ya. Malam esok dah menjadi malam yang kita bermalam di alam barzakh. Siapa tahu? Semua tu rahsia Allah. Ada orang macam tu. Ya, ustazah telah pernah nyatakan sebelum ni. Ustazah mungkin tak adalah sampai peringkat tu. Tak adalah sampai nak rasa ah, ha, kadang-kadang tak adalah rasa sangat ya, tak menghayati sangat ha, sebab bila tengok tu tak adalah bagus sangat pun ya, aktiviti dan sebagainya tapi ustazah cuba mencontohi seseorang yang tak perlu ustazah sebutkan namanya tapi seseorang itu telah mengajar kepada ustazah ya, dia meletakkan hidup dia tuan-puan sekalian di antara Jumaat ke Jumaat hari ini hari apa? siang tadi hari Jumaat ni dah masuk Sabtu malam ya. Ah seseorang yang telah mengajar ustazah, dia meletakkan hidup dia ini ya antara Jumaat ke Jumaat. Maka dia cuba tatang dan jaga tujuh hari ini dengan sebaik-baiknya. Ya Bila masuk Jumaat ni contohnya tuan-puan, maka dia akan buat sehabis baik yang dia boleh buat. Ya dengan pertolongan Allah, dengan menjaga salatnya, ya dengan sedekahnya, dengan baca surah al-kahfi dan mengambil ibrahnya, dengan menolong hajat orang lain, dengan amar makruf nahi mungkar ditatang setiap hari tu. Sebab apa pada fikiran dia, pada jangkaan dia entah-entah Jumaat depan tak ada dah untuk dia. Habis dah Jumaat depan. Ya Jumaat depan dah masuk alam lain dah, maka dia tatang Isnin, Selasa, Rabu, Khamis sampai Jumaat. Yang dia merasakan boleh jadi Allah boleh ambil nyawa dia anda kata Jumaat itu ya ha, berlalu dan dia masih lagi ada sebuah kehidupan masih boleh bernafas masih boleh menyawa maka dia rasakan insyaallah mulakan lagi struggle Jumaat ke Jumaat Jumaat ke Jumaat Jumaat ke Jumaat tak tahu kenapa tuan puan sekalian ustazah rasa macam ih eh, seronok dapat dapat mengikut saranan sahabat tadi seronok dapat buat macam seseorang yang ustazah maksudkan tadi jadi kita cuba apply kepada diri kita Ya, tak apa kita jaga elok-elok antara Jumaat ke Jumaat, Jumaat ke Jumaat, Jumaat ke Jumaat. Ya, sampai dalam hati tu ada ya permintaan dan harapan ya Allah kalau nak ambil nyawa aku ya Allah boleh biarlah ambil pada waktu pada hari Jumaat, pada malam Jumaat ya. Macam macam kita berharap ha, kalau meninggal Ya sebenarnya menjadi harapan sangat kepada kita semua dapat meninggal di Madinah ya sebab di sana ada hadis yang menyatakan tentang kelebihan ya orang yang meninggal di Madinah jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita masuk kepada bab solat ini ya bila seseorang itu meninggal dunia tuan-puan sekalian agak-agak amalan apa yang nak dilihatnya agak-agak masa tu dia mencari apa yang boleh menolong dan membantunya ya amalan mana yang dia nak letakkan sebagai modal terbesar yang dia nak persembahkan kepada Allah bila sebut ni amalan ya amalan jadi agaknya apa dia amalan yang nak ditunjukkan? Amalan yang dia dia sendiri akan sibuk untuk lihat macam mana aku perform amalan tu masa aku hidup. Agak-agak amalan yang mana tuan puan? Allah beri kita hidup 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Saat kita mati, kita akan berkais nak tengok balik macam mana kita perform atas amalan yang satu ini. Apa amalan tersebut? Amalan itu adalah solat. Salat adalah amalan yang pertama yang akan dihisap, diselongkar, digeledah ya oleh para malaikat untuk tengok balik semula, tunjukkan balik di hadapan Allah macam mana kita dengan amalan salat yang kita lakukan sepanjang hidup kita. Mungkin sahabat-sahabat, masa kita hidup bisnes jadi urusan besar. Masa kita hidup, duit, saham, wang ringgit, pelaburan jadi urusan besar kita. Masa kita hidup, populariti, pengaruh, pandangan orang ramai, persepsi orang ramai, ya media sosial jadi urusan besar kita. Tapi nanti saat kita meninggal dunia, urusan besar kita adalah menggeledah balik, menyelongkar balik, melihat balik apa yang aku telah buat dengan solatku. Bagaimana keadaan solatku? Bagaimana aku menyempurnakan solatku? Apakah solatku itu secara zahirnya bagus, secara batinnya juga bagus? Bagaimana keadaan solatku dari segi rohnya, dari segi kekhusyukannya? Semuanya tuan puan akan menjadi urusan besar kita sebaik kita meninggal dunia, iaitu urusan solat. Sebab itu muslimin muslimat sekalian, ya ustazah mengingatkan diri sendiri. Ha, mengingatkan diri sendiri, kamu jangan bercakap saja tapi percayalah bila Allah mentakdirkan Kamu bercakap tentang bab solat pada malam ini, telinga yang paling dekat mendengarnya adalah telinga kamu sendiri Yang paling patut mengambil perhatian atas apa yang ia keluar daripada kalam ini adalah Tuhan yang bercakap itu sendiri Sahabat-sahabat semua, bila bercakap tentang solat tuan-puan sekalian Perkara yang paling besar yang kita nak lihat adalah kesan solat itu ataupun pengaruh solat itu dari segi kekhusyukannya. Dari segi khusyuknya solat tu. Sebab kita ni kira, ya, kalau kira umur masing-masing, kalau dah 40 tahun, 30 tahun, macam dah pro dah solat ni. Ya, dah solat daripada mak suruh, daripada mak didik, daripada kita dididik, daripada usia 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun. Ya tuan-puan, mungkin ada sebahagian kita baru nak berjenak-jenak dengan solat usia 16 tahun baru nak bertaubat ustazah nak hijrah baru nak jaga solat usia 21 tahun tak apa ya kita belajar pada kitab hikam yang lepas bagaimana kalau Allah nak, nak memberikan hidayah kepada seseorang Allah tak tengok pun amal kamu banyak mana dosa kamu banyak mana ya sebab Allah innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha kamu tak dapat memberi hidayah pada orang yang kamu sayang tapi Allah memberi hidayah kepada siapa sahaja yang Allah kehendaki. Jadi sahabat-sahabat sekalian, bila kita, kita sebut tentang solat, ya kita yang dah dah lama dah ya iltizam istiqamah menunaikan solat ni patutnya yang kita kena ada ya impak dia pengaruh besar yang patut ada adalah pengaruh kekhusyukan solat itu dalam kehidupan kita. Maknanya biarlah kita sudah menikmati solat yang khusyuk. Ustazah merujuk dalam kitab ni ya, tuan puan sekalian. Bagaimana di antara tanda-tanda seseorang yang dia telah telah dididik, ditarbiah, ya dah blend dalam jiwa dia, dalam diri dia antara solat dengan diri dia tu dah teradun tuan puan, dah sebati. Apa yang berlaku ketika mana seseorang itu menjaga solatnya dengan sangat khusyuk kepada Allah. Dia ya, perhatiannya pada Allah dia memberikan hak apa yang dia ucap apa yang dia buat dalam solat kalau kita kata syukur pada Allah maka hatinya bersyukur kalau dia puji Allah pada lisannya subhana rabbiyal azimi wa bihamdih maka jiwanya betul-betul memuji Allah ya bila seseorang itu sudah khusyuk dalam solat dia ya, tuan puan sekalian dia teradun dan sebati dalam diri dia dalam kehidupan dia maka yang kita lihat adalah Antaranya antaranya dua ya tanda kriteria yang pertama adalah pada hatinya yang kedua adalah pada sepasang matanya. Masya-Allah. Apa yang berlaku pada hatinya dan apa yang berlaku pada sepasang matanya? Yang berlaku pada hatinya tuan-puan sekalian ialah hatinya menjadi hati yang sangat lembut. Ya hati yang sangat lembut. Hati yang masya-Allah tuan-puan sekalian bersinar dengan cahaya hidayah hati yang sentiasa berlumba-lumba fastabiqul khairat untuk melakukan kebaikan berlumba-lumba nak buat yang baik hati yang sentiasa terpimpin dan terbimbing untuk dibersihkan dengan jalan tazkiyatun nafsi hatinya lembut Ya apabila mendengar saja kalimah Allah, hati itu akan gementar. Ketika mana diingatkan, ya ketika mana hati itu melihat kepada dosa, kesilapan dan kezaliman dia kepada dirinya sendiri, hati itu luluh. Ya sujud kepada Allah, tunduk kepada Allah untuk memohon keampunan daripada Allah. Itu yang berlaku kepada hati yang sudah sebati, yang sudah teradun, yang sudah dididik dengan salat khusyuk yang kita lakukan selama ini. Pada hatinya. Subhanallah tuan-puan sekalian apa yang berlaku pada matanya. Yang berlaku pada matanya ialah air mata ataupun mata sepasang mata orang-orang yang berjiwa khusyuk dan lembut ini yang sudah mendidik dirinya dengan solat yang khusyuk pada sepasang matanya itu tuan-puan sekalian ia menjadi satu takungan macam takungan kolam, macam takungan tasik yang sangat mudah mengalirkan air mata ketika mana diingatkan dirinya kepada Allah, kesempurnaan dan kebesaran Allah Azza wa Jalla. Apa hujahnya atas apa yang Ustazah sebutkan itu tuan-puan sekalian? Mari kita melihat pada surah Al-Ma'idah ayat yang ke-83. A'udzu <tik> billahi minasy syaithanir rajim. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم dan apabila mereka mendengar apa yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang maknanya apa yang diturunkan tu adalah ayat-ayat al-Quran bila mereka mendengar ayat-ayat Quran yang diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik tengok tuan-puan, lanjutan daripada ayat Al-Maidah 83, apa yang berlaku pada mata mereka? Wa idza sami'u ma'uzila ilar rasul a'yunahum Teraa, aiyanahum tefidu mina dami mina arafu mina al Bila mereka mendengar ayat-ayat Quran yang turun kepada Nabi saw, mata mereka bertakung dengan air mata, lalu kamu akan lihat mata itu mencucurkan air mata kerana hati mereka merasakan dan mengetahui kebenaran al-Quran yang diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah dia, jiwa yang khusyuk tuan-puan sekalian Mata tu Masya Allah mudahnya menangis. Hati tu menyerap betul-betul ya kebenaran daripada Allah Azza wa Jalla. Ya cinta kepada kebenaran. Rasa bertuah bila ada orang tegur. Rasa bertuahnya ada orang bagi nasihat. Rasa bertuahnya dapat dengar ayat Quran. Rasa bertuahnya diperingatkan dengan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan rasa bertuah tu tuan puan rasa terharu, rasa bersyukur. Ia ya, disertai dengan pada wajah ataupun pada mata mereka sangat mudah ya sangat mudah tafyidu minad dami mencucurkan air mata kalau kita lihat pada surah al-isra ayat 107 dan ayat 109 ya Allah berfirman pada ayat tersebut katakanlah usah bacakan maksud dia dulu katakanlah berimanlah kamu kepadanya atau tidak payah nak beriman ya kepada Allah kerana bagi Allah sama saja untuk orang kafir itu berim, apa ni bila disebutkan ya mereka tidak beriman sesungguhnya orang-orang yang diberi pengetahuan sebelumnya apabila al-Quran dibacakan kepada mereka tengok apa yang berlaku tuan puan mereka menyungkur atas muka mereka sambil bersujud dan mereka berkata maha suci Tuhan kami sesungguhnya janji Tuhan kami pasti dipenuhi Ustazah bacakan ayatnya. Wa yaquluna subhana <Susuk> rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Mereka tersungkur sujud lalu mereka mengatakan maha suci Tuhan kami sesungguhnya janji Tuhan kami pasti dipenuhi. Wa yakhiruna lil dan apa yang berlaku ialah mereka itu tersungkur dalam keadaan menangis wa yaziduhum khusyua dan bertambahlah pada hati mereka kekhusyukan kepada Allah azza wajalla jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, Ustazah nak gambarkan macam mana kualiti salat orang-orang yang beriman. Ya, yang Allah kurniakan kepada jiwa dia rasa khusyuk tuan-puan sekalian. Hidup dia memang masya Allah mata dia mudah sangat menangis. Kita pun mudah menangis juga mata kita menangis sebab apa sebab orang ngutuk kita menangis ah ha, menangis sebab apa menangislah sebab bergaduh suami isteri menangis menangis sebab apa menangis bergaduh anak dengan mak ya adalah pergaduhan perselisihan ya menangis ketika mana projek tak dapat banyaklah benda yang kita tangiskan tapi soalannya di sini tuan puan sekalian ya orang yang khusyuk itu adalah orang yang tangisannya itu berkait dengan ya kelembutan sentuhan hubungan jiwa dia dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi hari ini ya ustazah bawakan beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ya berkisar kepada bab solat dan bagaimana hebatnya manusia yang diberikan khusyuk dalam solat mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita mari kita lihat ya beberapa hadis yang telah pun ustazah pilih untuk dihuraikan pada malam ini insya-Allah. Pertama daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Atani lailata rabbi fa dhakara al ila an qala qala li ya Muhammad atadri fi ma yahtasimul mala'ul a'la Baik. Nabi bersebut Nabi menyebut ya bahawa Allah berfirman kepadaku Ya Muhammad wahai Muhammad atadri fi ma yahtasimul mala'ul a'la tahukah kamu dalam urusan apakah para malaikat di langit berselisih maknanya tahu tak kamu malaikat kat langit tu saling membicarakan saling menyebut ya jadi nabi menjawab na'am fi darajati wal kafarati ya dalam urusan darajat darajat ya yang tak sama antara satu sama lain dan kafarat wa naqlil aldami ila al jama'at wa isbaghil wudui fis sabarat wa intizaris salati ba'da as salah wa man hafaza alaihinna asha bi khairin wa mata bi khairin wa kana min dhunubihi ka waladathu ummu nabi bagi jawapan ha, bila Allah tanya kepada nabi SAW kamu tahu tak wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada perkara apa malaikat kat, malaikat kat langit sana kecoh sangat ya pada perkara apa malaikat kat langit sana berkata-kata di antara mereka berhujah-hujah di antara mereka maka nabi kata pada perkara yang melibatkan soal darajat ya tingkatan-tingkatan dan juga kafarat wa naqlil aqdami ila al jama'at dan juga yang dibicarakan oleh malaikat kat langit sana tuan-puan sekalian dengan riuh rendah adalah membicarakan tentang langkah-langkah kaki yang menuju salat berjamaah. Masya-Allah ya riuh jadi. Riuh langit orang pergi sembahyang jemaah tuan-puan. Riuh langit ya kita pergi melangkah kaki menuju solat jamaah lebih khusus kepada para muslimin yang menuju solat jamaah ke masjid itu sehingga kan disebut dalam hadis ini yahtasimul malaul a'la berselisih malaikat-malaikat di langit riuh rendah malaikat-malaikat di langit pertama ya ketika mana kaki itu melangkah ilal jamaat menuju kepada solat berjamaah macam mana maghrib tadi isyak tadi tuan-puan solat jemaah tak ya solat jemaah ni nak kena struggle lah kena mujahadah kadang-kadang kita rasa alah kita dah ada wuduk dah ada apa senang kita semayang terus ya sebab bila nak solat jemaah ni dia kena ada effort ya dia kena mengingatkan orang lain juga untuk solat ha, kena bertanya Kak Long dah ambil wuduk ke belum jom solat dengan ummi Ha, kena bertanya juga mana ni anak-anak dara Umi yang lain ni ya dah masuk waktu Zuhur dah siap belum nak solat ha, nanti dapat jawapan pula feedback pula eh nanti Umi kami tengah makan ah ha, nanti nak masuk bilik air kena menunggu pula 10 minit 15 minit betul kan Mar ah ha, ya ah ha, nak kena menunggu pula ha, jadi benda tu nak kena ada kesabaran nak kena ada mujahadah an hati kita tak sabar cepat je kata ah sembang je payah nak tunggu-tunggu orang tapi ingat langkah kita untuk mempertahankan solat itu dengan berjamaah itu boleh meriuh rendahkan malaikat di langit sana. Wa isbagil wudu fi sabarat dan orang yang menyempurnakan wudu dalam keadaan yang dingin. Macam mana susah pun nak ambil wudu, macam mana ya yang disebutkan dalam hadis ni maknanya apa? Dalam keadaan yang sejuk sangat. Ha, tak naklah nak ambil wudu' ni sejuknya. Tapi diambil juga wuduk dengan sempurna. Walaupun terpaksa ya menempuh kesukaran-kesukaran tersebut. Macam-macam ha, kesukaran kadang-kadang nak ambil uduk. Bukan dingin saja tuan puan. Kadang-kadang ha, kita berjalan kat luar, tiba waktu solat, nak ambil uduk, masa tu lah tengok macam mana syaitan dia boleh datang kat kita, bisik kat kita, nafsu yang tak terdidik pun bisik kat kita apa dia, alah payahlah nak uduk-uduk ni. Nak kena buka telekong, nak kena buka tudung, Ya nak kena buka pula keronsang 15 contohnya yang kita pakai 5 kat depan ah nak kena buka ala payahlah nanti nak pergi ambil pula nak pergi masuk bilik air payahlah nak pakai makeup remover lah nak itulah nak ini kesukaran ini digambarkan dibawa bisikan-bisikan tu oleh syaitan oleh nafsu kita tapi orang yang sanggup menyempurnakan wuduknya dalam kesukaran masya-Allah yahtasimul mala'ul a'la ya maknanya berkata-kata, berbicara ha, para malaikat di langit sana. Bagus hamba ni. Ya, yes, sanggup walaupun dingin, walaupun susah, walaupun sukar sempurnakan wuduk tuan puan sekalian. Wa salati ba'da salah dan orang yang menunggu salat sesudah salat. Ini memang hebatlah kategori ni. Ya. Ha, dia dah salat dah zuhur. Lepas solat zuhur datang dah lintasan ke hati dia ya Allah permudahkanlah aku nak solat asar. Ah ha, masya Allah. Ya bukan bukan kata orang kata dah habis solat zuhur tu hip hip hore dah. Ya tak fikir dah pasal solat asar. Nanti dah pukul 6 tanya pula, eh dah dah azan asar ke belum? Ya padahal dah pukul 6 petang dah lama dah masuk asar. Hati tu tak terikat dengan solat. Ha, ini muhasabah untuk kita semua ya tuan puan sekalian. Inilah modal besar besok bila kita mati, bila kita meninggal dunia kita sendiri akan selongkar apa kita dah buat dengan solat kita. Ya, macam mana dulu kita solat awal waktu ke akhir waktu. Jadi orang yang disebutkan dalam hadis ini adalah intizarus solah ba'da solah, orang yang menanti solat selepas solat. Ya, maknanya dia berharap dapat solat asar lagi, dapat solat asar dengan jamaah, dapat menyempurnakan solat asar dengan baik. Pukul 4 dah tengok jam, ah ha, tak lama lagi nak masuk asar ni. Ya, jadi cepat-cepat bersedia, macam sekarang ya ada negeri-negeri a -negeri, uh, uh, ya jadi masya-Allah kita memang duduk di rumah tak ada keperluan kita tak keluar jadi boleh lebih-lebih menyempurnakan ibadah kita ya jadi kita pun uh, pukul berkumpul dah siap-siap bentang sejadah ya bentuk saf uh, untuk nanti anak-anak suami isteri kita nak solat uh, dah mula dah ingatkan okey siapa nak qamah hari ni siapa nak jadi imam dah ada persediaan orang ini tuan puan sekalian jadi sebutan di langit sana masyaallah wa man hafaza alaihinna dan barang siapa yang menjaga semua yang telah disebutkan tadi asha bi khairin wa mata bi khair maka dia akan hidup dalam kebaikan dan mati juga dalam kebaikan wa kana min dhunubihi kayaumi waladathu ummuh dan dia bersih daripada dosa-dosanya seperti pada hari dia dilahirkan oleh ibunya. Masya Allah. Tabarakallahu ahsanul khaliqi. Tuan-puan, ini rahsia bagaimana nak jadi bersih daripada dosa, sebersih, sesuci macam hari kita dilahirkan oleh ibu kita. Tengok anak-anak kecil tuan-puan, tengok bayi baru lahir. Tak ada dosa apa. Kita dulu pun lahir macam tu. Macam mana? Apa resepi? Apa petua? Apa jalan? supaya kita ni jadi bersih macam bayi baru dilahirkan nabi dah sebut daripada hadis ni tiga perkara ya iaitu yang pertama kita jaga solat berjamaah yang kedua sempurnakan wuduk walaupun susah yang ketiga tunggulah solat selepas solat sentiasa hati itu terikat dengan ibadah dengan ibadah solat sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian ya ustazah uh, masuk kepada hadis yang selanjutnya عن ابو ذر رضي الله عنه قال ان النبي صلى الله عليه وسلم خرج في الشتاء والورق يتهافت فاخذ بغصن من شجره قال فجعل ذلك الورق يتهافت فقال يا ابو ذر قلت لبيك يا رسول الله قال ان العبد المسلم لا الصلاه يريد بها وجه الله fatahafatu anhu dhunubuh kama yatahafat hadzal waraqu an hadhihi asyjarah baik Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu musim yang sangat dingin ya sementara pada waktu itu daun-daun berguguran lalu baginda telah mengambil ranting satu pohon yang jatuh ya ranting tu jatuh lalu mulailah daun-daun yang ada di ranting itu pun berguguran okey Lalu kemudian Nabi SAW memanggil, Wahai Abadhar. Wahai Abadhar. Ya, ya Abadhar. Dan tengok macam mana sahabat menjawab panggilan Nabi SAW. Abadhar menjawab, labbaik ya Rasulullah. Ya wahai Rasulullah. Ataupun terjemahan dia, Aku penuhi panggilanmu ya Rasulullah. Tuan-puan, ustazah seingat ustazah pernah juga ustazah uh, menyebut tentang cara menjawab panggilan ni. Uh, macam kita pergi haji, pergi umrah tengok macam mana talbiyahnya. ya. Labbaik Maksud dia apa? Aku penuhi panggilanmu ya Allah. Aku penuhi panggilanmu ya Allah. Tengok macam mana sahabat jawab Nabi panggil Ya Abadhar, Abadhar jawab Labbaika ya Rasulullah Aku penuhi panggilanmu ya Rasulullah Okey, sekarang ni kita nak buat kat mana? Pertama dengan Allah. Apa saja yang Allah perintahkan kepada kita untuk kita buat, apa saja yang Allah suruh perintahkan untuk kita tinggal, maka kita menjawabnya labbaika labbaik. Aku penuhi panggilanmu ya Allah. Apa yang Allah perintah kita buat. Begitu juga apa yang Nabi suruh labbaika ya Rasulullah. Kemudian antara kita dengan ibu bapa. Alangkah cantiknya tuan-puan sekalian. Kalau pun tidak menggunakan bahasa Arab menyebut labbaika tapi siapkanlah hati kita bila mak panggil, ayah panggil, suami panggil ya. Ha, kita jawab dengan hati yang bagaimana Aku siap memenuhi panggilanmu Wahai ibuku, wahai ayahku, wahai suamiku Kalaupun tak sebut dekat bibir Walaupun tak sebut dekat lidah Tapi hati kita siap untuk itu ya yeah? uh, jadi mungkin kalau nak sebut dalam bahasa bahasa Melayu panjanglah pula mar kan ya yeah? uh, kalau katalah uh, apa ni saudara Anwar suami mar panggil uh, bila panggil isteri nak jawab eh, ya yeah, saya saya siap memenuhi panggilanmu ah uh, panjang pula dia yang lebih sedapnya apa dia labbaik labbaik uh, ah yeah? ya la labbaik kalau dah biasa tu insyaallah sebab kita faham maknanya menyerap dalam jiwa kita suami ustazah panggil ustazah kena Memang kena jawab macam tu lah la baik. Apa kita panggil uh, Suami kita kan Akhir ke apa ke dalam bahasa Arab lah Kalau macam saya cukup dengan labbaik. labaik. Uh, maknanya aku penuhi panggilanmu Dan kita siapkan hati kita untuk apa Taat je Taat je pada perkara yang tak suruh kita kepada perkara mungkar Ya taat pada perkara yang kita mampu nak buat Ya taat pada perkara yang kita boleh sempurnakan Apa-apa hal bincang baik-baik ya Kalau dengan hubungan suami isteri Lalu sahabat-sahabat sekalian nabi kita bersabda Sesungguhnya seorang hamba muslim yang melaksanakan solat dengan maksud semata-mata kerana menginginkan wajah Allah maka dosa-dosanya berguguran darinya sebagaimana kamu lihat daun-daun ini berguguran daripada pohon-pohon tadi Maknanya tuan-puan sekalian kita ambil pohon ya yang ada daun-daun kering Kita ambil lepas tu kita lurutkan macam tu kan Gugur habis semua tak ada satu daun pun yang tinggal dekat ganting tu Maka inilah satu perumpamaan yang Nabi SAW bawakan kepada kita apa dia Kamu salat semata-mata kerana mengharapkan wajah Allah Mengharapkan pandangan Allah Habis gugur semua dosa-dosa kamu Habis gugur semua dosa jadi apa yang penting dalam solat kita tuan puan? Tengok balik. Kita solat ni semata-mata kerana hanya semata-mata kerana dah biasa ke apa? Ni kadang-kadang benda tu jadi amalan jadi macam jadi macam adat dah dah biasa. Apa pula rupanya kita ni muslim tapi tak solat, tak semayang kita kata. Ya dah biasa dalam rumah ni. Kalau tak semayang mak panggil, tak solat ayah panggil. Ya dah biasa akan ditanya solat tak? Solat tak? Dah solat ke belum? Dah solat ke belum? So dengan segala Segala asbab tadi tu kita pun solat. Dan kita tak pernah perasan pun, tak pernah memperhalusi, menghayati, tak pernah menyuluh dalam diri kita sebenarnya aku solat ni sebab apa? Sebenarnya aku solat ni mengharapkan apa? Apa yang aku harapkan daripada solatku? Maka diajar daripada hadis ni tuan-puan sekalian, yang nak kita harapkan daripada solat kita adalah wajah Allah, pandangan Allah kepada kita. Keredaan Allah kepada kita. Jadi rasa macam mana ketika mana kita solat dan kita rasa Allah melihat ibadah yang sedang kita lakukan. Allah melihat ke dalam jiwa kita. Ya kita akan rasa malu sangat ya Allah. Bayangkan saat Allah melihat dalam hati kita tuan puan sekalian, tengok-tengok dalam hati kita ada makhluk dalam hati kita ada manusia, dalam hati kita ada dunia. Ya mekar harapan tu. Berfikir-fikir, fikiran ingat dunia, hati ingat dunia tapi Allahu Akbar. Hati ingat dunia, fikiran ingat dunia tapi Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdih semata-mata lisan sahaja. Kita patut rasa malu dengan Allah. Allah melihat, ah, tak ada. Hati kamu tak di sini. Hati kamu tak pada aku. Ya, kamu bukan mengharapkan aku. Ustazah buat analogi tuan-puan sekalian. Ya, ustazah guru. Ya, guru mengajar kat universiti, mengajar kat sekolah, mengajar kat tahfiz, mengajar kat masjid. Mengajarlah, mengajar banyak tempat. Uh, kita sebagai guru duduk depan kan, so kita akan nampak depan tu anak-anak murid kita biasanya bila kita tu dah ada pengalaman bertahun-tahun ya, orang kata sekilas uh, sekilas ikan di sungai, macam tu ke? Sekilas ikan di air ya boleh kita tahu jantan betina. Ha macam tulah. Jadi bila mengajar ni tuan puan sekalian, kadang mengajar anak-anak ya. Bila kita mengajar ni kita kita insyaallah alhamdulillah ada, ada, kita dapat rasa sebenarnya yang sedang duduk depan kita ni hati dia ke mana fikiran dia ke mana dia ada dari segi psikologi pun kita boleh nampak kita boleh trace bahasa badan dia mata dia kita tahu dia bersama kita ke tidak walaupun tak sempurna pun ya kita scan tu tak sempurna sebab kita manusia biasa tapi setidak-tidaknya ada hint ada clue yang kita dapat kita boleh rasa macam anak murid saya ni tidak bersama saya pun sebenarnya walaupun bila kita pandang dia bertentang mata kita dengan mata dia dan dia terkejut sebab mata bertentang mata ha, nampak dia angguk dia terus angguk-angguk tapi kita tahu ya bukti dia apa lepas tu kita tanya dia macam mana pandangan ah, kan ni kalau saya kat, kat universiti lah ya mari ya sahabat-sahabat semua okey macam mana pandangan Azlan ya kalau nama dia Azlan ah, lepas tu dia pun menggelabah lah nak bagi pandangan apa sebab dia tak bersama kita apa benar? lah yang ustazah dia cakap sebelum tu So kita tahu, maknanya kita dah nampak dah, dia tak bersama kita. Ya, dia nampak hadir body dalam kelas. Dia nampak terangguk-angguk depan kita. Tapi kita boleh cam. Ya, ada anak murid kita tak bersama kita. Kalaulah dia buat macam tu sepanjang sem tu, puan-puan. Sepanjang semester, ya ha, satu semester kita tahu dah. Yang seorang yang duduk kat tepi tingkap tu, tu lah perangai dia. Ya, duduk dalam kelas, tak apa benda. Ada handphone kat bawah tu, kita tahu, kita perasan. Ya, lepas tu dia buat berlakon seolah-olah dia bersama kita. Tapi bila kita tanya, dia tak, tak tahu nak jawab apa semua nanti bila akhir sem dah buat benda yang sama bila masa kita nak tengok markah eh ya, seorang-seorang ah ha, markah kerja kursus contohnya nak tengok kerja sama okey masa tu kita akan kita akan rasa eh ya, sebagai seorang guru kamu ni 4 bulan belajar dengan saya ya tapi kamu tak boleh letak hati kamu kat saya kamu tak boleh bagi sekejap je kelas dengan ustazah tu hanya sejam atau dua jam je ustazah nak pinjam sekejap je a, apa ni fikiran kamu ustazah nak pinjam sekejap je hati kamu bagilah sebab ustazah pun nak ajar kamu ni benda bermanfaat juga tapi kamu tak boleh bagi ha, pada waktu tu ustazah pun tuan-puan ya bila nak bagi markah kerjasama pun eh kita nilai juga ya Nanti kalau Zah bagi markah penuh tak adil untuk orang yang Masya Allah memang bersama-sama betul. Ya bagi kerjasama. Betul-betul menghayati. Ha, memberikan pandangan. Mendengar apa yang kita cerita. Takkan Ustazah nak bagi markah yang sama dengan yang perangai. Yang tak bersama dengan ustazah dalam kelas. Ha, jadi ini analogi yang ustazah bawa tuan-puan sekalian. Walaupun Ustazah tak ada memberikan manfaat kepada pelajar tu Ya Ustazah bukan bagi duit kat dia Bukan yang menyara hidup dia Bukan bayar bayar dia punya beasiswa ke apa Tapi sebagai seorang guru Ya ada juga rasa hmm, Minta maaf lah Ya kamu tak layak pula untuk dapat markah penuh Nanti tak adil pada kawan-kawan kamu yang lain ini kan tuan-puan sekalian, Allah yang mencukupkan segala urusan kita. Allah yang mengurniakan segala-galanya pada kita. Ya nafas yang kita sedut, kita hembus, kita sedut, kita lepas ni tuan-puan sekalian, jantung yang berdenyut, semuanya tuan-puan sekalian. Wa in ta'uddu la tuhsuha. Kalau kita hitung nikmat Allah takkan dapat hitung. Semuanya disempurnakan oleh Allah, dikurniakan oleh Allah, dimudahkan oleh Allah, ditadbir Ya oleh Allah Azza wa Jalla. Tiba-tiba saatnya Allah minta sangat, perintahkan, wa aqimi salatan li zikri. Dah hendaklah kamu tunaikan salat untuk ingat kepada aku. Allah perintahkan, salat ingat aku, salat hatimu pada aku, salat ingatanmu pada aku. Tapi apakan daya pada waktu yang lebih kurang 5 ke 10 minit tu pun, masa kita salat tu pun, ketika dilihat hati orang yang sedang solat itu, yakni kita tadi, dilihat hatinya melencong kepada makhluk. Dilihat hatinya sedang sibuk dengan persoalan dunia. Dilihat hatinya sedang macam-macam perancangan itu, perancangan ini. Kelihatannya seperti ada banyak urusan besar yang lain. Lebih besar daripada apa yang diucapkan. Iaitu Allahu Akbar. Allah itu maha besar. Itu hanya seluruh dia saja. Itu hanya, ha, orang kata apa? Hanya tipu daya dia saja itu orang kata apa pembohong dia aja sebut Allahu akbar tapi hatinya apa yang ada di hatinya membuktikan ada banyak lagi urusan dan benda lain yang lebih besar dalam hidup dia di sisi hidupnya daripada Allah yang maha hebat yang maha sempurna jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian ya eh, kita nak sama-sama bentuk ibadah solat kita kita dah tahu dah bab solat ni. Saya percaya ya, tuan puan dah tahu. Kalau tuan puan ada yang belum belum fakih lagi dalam bab solat, maknanya dari sudut rukunnya, dari sudut sunatnya, dari sudut makna tata cara ya melaksanakan solat, tolonglah tuan puan ambil lah masa untuk belajar. Tolonglah ambil lah masa untuk belajar. Jangan tangguh sebab ini urusan besar kita beli kita mati nanti ya. Ha, kalau yang dah tahu, dah belajar, maka kita saling ingat mengingatkan supaya apa? Kita belajar lagi bagaimana untuk mengukuhkan, ya memantapkan solat kita, mendapat solat yang khusyuk dan tengok pada hari ini apa yang kita sebut daripada hadis Nabi tadi, betapa pentingnya tiap-tiap kali kita solat, bahkan solat yang telah kita lakukan untuk kita lihat balik. Sebenarnya apa harapan kita masa kita solat? Harapan kita kepada siapa? Apa yang kita nak dengan solat kita? Maka diajarkan dalam hadis tadi, ya solat yang Nabi sebut tadi, yuri dubiha wajah Allah. Solat yang kamu inginkan dengan solat itu adalah wajah Allah, pandangan Allah. Mestimin muslimat sekalian ya. Kalau tengok pada hadis ini memang banyak sangat. Uh, Ustazah mengesyorkan ya, yang nak cari buku ni buku yang Ustazah pakailah ya. Uh dalam dia ada kitab yang kitab at-tarib wa tarhib itu banyak sangat hadis-hadis lagi kan ya yang ini dah dah di dah dia apa dah di uh, kumpulkan sahih at-tarib wa tarhib ya jadi boleh lihatlah dalam kitab ni uh, sebab ustazah mesti lah ya dengan masa kekangan masa yang ada tak berupaya tuan-puan ya nak baca satu persatu hadis tu kan ya uh, jadi ustazah ni mencetuskan uh, nak menyedarkan ni ya, kita bersama jadi uh, ustazah akan ambil beberapa hadis huraikan, ya jadi kena ada usaha di pihak kita masing-masing ya untuk terus mendalami kitab-kitab uh, ini ya belajar tengok ya tak faham kita boleh bertanya insyaallah sebab ustazah tidak mampu untuk mengambil semua sekali hadis-hadis yang ada dalam kitab ini untuk dibentangkan kerana kita pun maklum ya masa kita pun ya agak terbatas. Kerana apa? Nak meraihkan dan menghormati juga masa tuan puan ya yang esok ya, mungkin ada banyak urusan ya dengan keluarga dan sebagainya. Jadi itu sekadar yang boleh ustazah ambil dan ustazah boleh tambah satu lagi tuan puan sekalian. Ya. Di mana Abu Fatimah ya. radhiyallahu anha berkata, "Qultu ya Rasulullah, Astaqimu بعمل أستقيم عليه وعمله قال عليك بسجود فإنك لا تسجد لله سجده إلا رفعك الله بها درجة وحطعك بها خطيئة Aku berkata ya Rasulullah beritahulah kepadaku suatu amal yang bisa aku kerjakan secara istiqamah dan aku lakukan secara konsisten Masya Allah. Ini tanya pada Nabi SAW terus Ya, apa amalan yang aku boleh buat istiqamah? Yang nak kena istiqamah ni ya Rasulullah. Nabi jawab apa? Nabi jawab, "Alaika bisujud." Hendaklah engkau menjaga sujud. Hendaklah engkau bersujud. Jadi yang nak kita istiqamah ni tuan puan ialah sujud. Sujud ni tak datang sendiri tiba-tiba nak sujud di mana-mana. Ini adalah simbolik kepada ibadah solat itu sendiri hendaklah kamu sujud alaika bis sujud fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan illa rafa'akallahu biha darajah bersujudlah kerana tidaklah kamu bersujud kepada Allah satu kali sujud melainkan pasti Allah mengangkat kamu satu derajat dengannya dan dengan sujud yang kamu harapkan Allah tadi akan menghapuskan darimu satu kesalahan kerananya. Maknanya bila kita sujud kerana Allah, Allah akan angkat kita. Allah akan hapuskan pahala kita, Allah akan berikan ganjaran kepada kita. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW bersabda, Ya Aba Fatimah, Wahai Abu Fatimah, In aratta antalqani, Kalau kamu nak bertemu denganku, MasyaAllah ya kita pun sebentar lagi tak lama lagi nak nak bersama-sama ya dengan insyaallah sama-sama mengingati ulang tahun kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita nak menyuburkan kasih kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ada perjalanan hidup dan perjalanan mati yang yang kita tak dapat gambarkan macam mana agaknya. Ya kita sangat perlu sangat bergantung kepada apa? Ya bergantung dengan Allah dan mengamalkan apa yang telah pun dituntun, ditunjukkan dikuduahkan oleh junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan hadis ini. Wahai Abu Fatimah, jika kau nak jumpa aku, jika kau nak bertemu dengan aku akhirat besok, masya Allah. Macam mana tu puan Apa benda ya kalau kita nak bertemu dengan Nabi akhirat besok? Dalam hadis ni Nabi mengungkapkan in aratta an talqani sujud Kalau engkau nak bertemu aku akhirat besok, maka perbanyakkanlah sujud. Ini gambaran kepada apa? Ya, perbanyakkan solat, solat fardu dijaga, solat sunat diperbanyakkan. Ya, jaga solat sunat qabliyah, ba'diyah, solat sunat duha, solat sunat witir, solat sunat tahajud. Banyak sekali solat-solat sunat. Ini yang dianjurkan dalam Islam yang kita nak jaga. Ya, makna kata orang yang banyak sujud ni tuan puan sekalian, ya bermakna dia banyak solat, ya dan dia benar-benar mengharapkan ya pertolongan Allah, mengantung diri pada Allah, ya mengharapkan keampunan Allah, maka orang ini kata Nabi Sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah dia akan bertemu dengan junjungan besar Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ustazah berharap dengan sedikit sebanyak huraian kita pada malam ini, ya kita boleh duduk sebentar untuk berfikir apa yang kita dah buat dengan solat kita. Ya mari kita fikir kita reset balik kehidupan kita ni tuan-puan sekalian. Setiap hari tu hari yang baru untuk kita. Ya kita nak reset balik antara Jumaat ke Jumaat ataupun antara satu malam ke satu malam. Cuba kita buat yang terbaik pada solat kita. Ya jaga sebaik-baiknya. Insya-Allah tuan tuan puan sekalian mudah-mudahan ya dengan kita menjaga as-salatu imaduddin, menjaga tiang agama ini tuan puan sekalian, seluruh seluruh aspek hidup kita yang lain akan diperbaiki akan bertambah baik, ia akan bertambah barakah, akan dijaga dan disempurnakan oleh Allah Azza Wajalla. Kuncinya apa dia? Kuncinya adalah salat. Insya Allah keluarga kita akan berubah. Kuncinya adalah salat. Insya Allah ekonomi rumah tangga kita juga akan berubah. Insya Allah kunci adalah salat. Ya, bila kita jaga salat, insya Allah barakah umur, ya kesihatan, kelapangan hati, kebahagiaan, kesejahteraan semuanya akan bergerak. Ia ya, menuju kepada yang lebih baik dan lebih baik. Itu sahaja tuan-puan yang dapat Ustazah sampaikan pada malam ini. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim liwalakum. Kita akan bertemu lagi insyaAllah pada malam esok. Ya, dalam kuliah talaqi untuk kita sama-sama tadabur surah Al-Mulk. Ya, dengan Ustazah insyaAllah. Ustazah pun nak cepat habiskan surah Al-Mulk. Nak masuk surah baru pula. Iaitu surah Al-Waqi'ah dan kita punya komitmen insyaAllah tuan-puan untuk hafaz surah Al-Mulk sebab lepas ni insyaAllah kita nak hafaz pula surah Al-Waqi'ah berserta dengan tadaburnya kita nak bawa dalam solat ya solat kita insyaAllah. Jadi Ustazah kembalikan kepada uh, adinda tersayang ya insyaAllah Ustazah Mardiah yang sedang dalam latihan ya untuk selalu ke udara bersama kita ya insyaAllah silakan Ustazah Mardiah. Terima kasih Ustazah Subhanallah Alhamdulillah MasyaAllah Ya Allah Tuhan ku, Memang banyak sangat ilmu Pasal solat lah Maknanya Saya dan sahabat-sahabat Semua sama-sama belajar Sama-sama muhasabah Macam mana solat kita hari ni kan Terkedulah Ya Allah Tuhan ku, Banyak benda Kita kena Mungkin aa, Untuk aa, Pengisian kali ni Kita tinggalkan persoalan Pada diri kita Kita muhasabah balik Apa yang kita harapkan Dalam solat kita adakah solat yang kita solat hari ini sebagai rutin ataupun adab ataupun ada benda yang lebih besar yang kita harapkan daripada solat tersebut dan kalau dalam kehidupan kita kita tak akan lari daripada masalah ujian dugaan-dugaan kadang, -kadang uh, kalau ada something yang tak yang tak kena pada diri kita macam saya sendiri kalau something tak kena kan, saya akan muhasabah balik solat dan betulkan solat. Itu je. Kadang-kadang benda tu berlaku mungkin disebabkan silap kita macam mana solat kita. Bila kita betulkan dekat solat tu, sebab solat tu dia berkaitan dengan hati, fikiran macam mana. Hati dan fikiran kita saat kita solat tu. Ha, InsyaAllah kalau kita sama-sama cuba buat yang terbaik, kita harapkan khusyuk dalam solat, kita minta dengan Allah sungguh-sungguh nak khusyuk dalam solat, insyaAllah Allah akan mudahkan dan pasti lepas solat tu, kita akan rasa macam kita orang yang baru. Ha, setiap kali kita nak betulkan solat kita, benda yang kita harapkan adalah solat tu, insyaAllah allah kita akan jadi orang yang baru, orang yang baru, orang yang baru. Masya-Allah. Okey alhamdulillah mungkin banyak sangat yang kita boleh uh, bawa balik bawa uh, bawa balik ha bawa balik kan banyak sangat uh, pengisian ilmu ini yang kita boleh uh, aplikasikan dan kita boleh amalkan dalam kehidupan seharian kita insyaallah mungkin boleh bermula dengan tahajud malam ini ataupun solat subuh nanti untuk uh, kita uh, minta dengan Allah supaya Allah kurniakan kita khusyuk solat Uh, apa khusyuk dalam solat sebab impak daripada khusyuknya solat itu memberi impak yang besar pada hati kita sendiri. Okey, uh, alhamdulillah kita habis dah buat solat. Insya-Allah uh, kita akan bersama dengan ustazah esok uh, surah Al-Mulk. Uh, Insya-Allah dah habis surah Al-Mulk kita boleh belajar surah Al-Waqiah. Insya-Allah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, sahabat-sahabat sekalian, ada satu, apa tu, aa, kalau sahabat-sahabat perasan aa, untuk topik ini adalah topik yang paling besar dalam keluarga kita, dalam rumah tangga kita, dalam family kita buat solat. Nanti kalau ada anak-anak ataupun sahabat-sahabat keluarga kita yang belum dengar minta sharekan pada mereka. Dan ada satu lagi aa, yang paling yang paling best lah, yang paling aa, saya harapkan adalah pasal rumah tangga syurgawi. Dalam uh, rumah tangga surgawi sebelum ni kita ustazah ada buat uh, kelas online rumah tangga surgawi tapi kelas tu dah tamat uh, ramai sangat yang PM untuk sertai uh, rumah tangga surgawi jadi kami kumpulkan semua koleksi-koleksi kuliah daripada rumah tangga surgawi tu kita masukkan dalam e-video uh, mungkin mihrab coaching rumah tangga surgawi dan saya sangat suggest saya sangat suggestkan pada sahabat-sahabat semua untuk kita sama-sama dapatkan e video rumah tangga syurgawi jadikan a uh, topik itu sebagai satu modul dalam rumah tangga uh, maknanya sahabat-sahabat uh, semua bolehlah pasang dekat TV ke pasang dekat telefon ke ajak suami ajak isteri ajak anak-anak dengar sekali at least satu hari satu kuliah yang mana kita ada 13 orang murabi yang mana kita ada Prof. Muhaya, ada Dr. Sharifah, ada uh, Dr. Fazilah Kamsa. Yang mana mereka-mereka ini adalah orang-orang yang hebat. Orang-orang yang berpengalaman, orang-orang yang ada anak. Anak-anak pun dah besar, anak-anak pun dah berjaya. Jadi kita nak ambil pengalaman dan nasihat daripada mereka untuk kita bawakan dalam rumah tangga kita. Mungkin hari ini kita tak, da uh, tak dapat lihat contoh-contoh yang ada kan. Tapi kita boleh ambil uh, pengalaman mereka masuk ke dalam rumah tangga kita untuk kita aplikasikan dalam kehidupan kita insyaallah jadi sahabat-sahabat semua boleh dapatkan e video um, rumah tangga syurgawi di link yang ada dalam uh, post ni insyaallah moga bermanfaat dan saya harapkan sangat bagi yang dah dapat e video ni tolong apa tu sama-samalah uh, susun jadual dengan bersama dengan anak-anak dan pasangan sebab dalam rumah tangga ni apa yang kita harapkan adalah sebuah rumah tangga syurgawi yang sama-sama kita bukan uh, berkumpul sahaja dekat dunia tapi kita berharap kita berharap sana nanti di akhirat kelak kita boleh berkumpul bersama anak pasangan keluarga kita mak ayah kita di syurga firdaus insyaallah Allahu alam terima kasih pada sahabat-sahabat semua saya harapkan uh, saya pun sama-sama juga belajar pada bersama dengan sahabat-sahabat semua uh, moga Allah mudahkan urusan kita moga majlis ilmu ini menjadi jalan untuk kita dapat reda Allah moga majlis ilmu yang kita hmm. uh, pelajari hari ini menjadi jalan untuk kita mendapat maghfirah keampunan Allah. Okey kita akhirkan a uh, pengajian kelas talaki kita pada malam ini dengan tasbih kifarah dan surah surah uh, al-Asr. Mula langkah ke berkali-kali hitamnya hati kiri dan kanan depan belakang. Tu darayu ya